cerita dia dah makin huara dah. Friendship Azad dengan Dani ni dah makin huara. Lepas tu dalam masa yang sama diorang nak baik-baik. Berapa sebab tu? Satu. Yang kedua, of course lah, Hazy Sam kot. Siapa tak tengok Hazy Sam? Gadis-gadis di luar sana mesti cair tengok Hazy Sam. Kalau tengok saya jadi keras, dia tak cair. So tengoklah Hazy Sam. Yang ketiga ialah pick up line yang dibagi oleh Dani. Yang keempat ialah kena tengok sebab saya ada lah. Kalau tak, apa-apa saya cakap kat awak sekarang kan. Yang kelima ialah dia dah tinggal 3-4 episod lagi. So kalau tak nak miss Aku Bukan Bimbo ni punya story, kena tengok yang sampai episod terakhir. Scene yang paling saya tak boleh lupakan ialah suatu Azad nak tolong L punya kereta rosak tepi jalan. Lepas tu dia konon-konon macam ajak L Suraya naik kereta dia pun semua. Lepas tu dia tutup scene, ditutup bonet kereta depan Su. Tangan saya betul-betul terkepit, tapi director tak nak cut. Muka saya dah nak biru dah. Saya dah macam bagi cip pun macam. Tapi director buat bodoh je. So saya kena teruskan berlakon, kena kontrol macho depan El Suraya. Dalam masa yang sama tangan saya ni dah biru. Tapi dan diorang guna pula shot tu dalam cerita ni. So kalau episode ke berapa, episode ke tak ingat lah. Tapi kalau tengok ada orang perasan lah, ada orang cakap tweet saya, perasan yang tangan saya terkepit betul. Tu saya tak lupa kan. Okay, jangan lupa tengok Aku Bukan Bimbo minggu yang terakhir. Ada yang cakap dah makin sedih, ada yang cakap ada yang berharap El Suraya balik dengan Dani, ada yang berharap Azad dengan El Suraya. Saya pun tak tahu macam-macam harapan. Harapan saya pula ialah korang tengok lah. Jangan lupa tengok Aku Bukan Bimbo.